pergi masuk universiti bukan untuk belasah orang. Assalamualaikum. Hi guys. Hari ni setup shooting lain sikit sebab Bramin ada program di Melaka, first time merentas negeri. Dan hari ni Bramin nak komen rentetan dari dua video sebelum ni. Pertama tentang teguran hakim di dalam keputusan mahkamah berkaitan kes Allahyar Hamzul Farhan. Dan kedua, teguran Bramin kepada gadis yang mengatakan dia tahu banyak perkara tentang isu Zul Farhan. Dan Bramin share kepada dia apa adab dan akhlak kita bila berhadapan dengan kematian. Hasil dari dua video tu, Bramin dapat banyak DM berkaitan dengan komplain orang ramai berkaitan budaya buli, budaya pukul, budaya belasah di universiti, di college, di asrama, bahkan di sekolah rendah. Dan ada juga orang yang minta Bramin ulas berkaitan dengan satu kes yang berlaku selepas kes Allahyarham Zul Farhan, iaitu kes Allahyarham Amirul Nashriq bin Osman. Bramin belum ada cukup maklumat untuk bagi komen, but insyaAllah I will get back to you setelah Bramin ada maklumat yang mencukupi. Cuma untuk hari ini, Bramin je nak pesan kepada pelajar-pelajar. Guys, sama ada korang di sekolah rendah ke, sekolah menengah ke, di universiti ke, korang belajar bukan untuk pukul orang. Pergi masuk universiti bukan untuk belasah orang. Pergi masuk universiti bukan untuk bully orang, bukan untuk tunjuk kau kuat, kau hebat, lepas tu suka hati mencederakan orang. Bukan. At least ada dua sebab korang belajar. Pertama, korang belajar untuk ilmu bagi diri sendiri. Pertama. Kedua, ilmu yang korang belajar supaya korang boleh memberi sumbangan kepada masyarakat, sumbangan kepada negara, sumbangan kepada ummah. Sekali lagi, bukan pergi belajar untuk belasah dan tibai orang suka hati. Ingat pesan Allah Azza wa Jal dalam surah At-Taubah. Ba'da a'uzubillahi minasyaitanir rajim. Wa ma kana al-mu'minuna liyunfiru kaffah. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Yatafaqahu fid din wa linziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Maksudnya Allah Taala pesan kat kita, tak perlu semua orang keluar ke medan perang mengangkat senjata dan berperang, tetapi mesti ada sebahagian lagi kita yang keluar menuntut ilmu, mendalami agama, supaya bila mereka pulang kepada kaumnya memberi peringatan kepada kaumnya, mudah-mudahan kaumnya mendapat peringatan. Maksudnya belajar ni bukan hanya untuk kita sahaja, tetapi untuk orang lain. So, harapnya video yang ringkas ini memberi kesedaran, membuka mata dan membuka mata hati korang bila belajar bukan hanya untuk diri sendiri, tetapi juga untuk memberi sumbangan pada orang lain pada masa akan datang.